Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. So insyaAllah hari ini saya Bobby Boo bersama dengan sahabat saya ya, ex-client ADK daerah Sepang. So insyaAllah hari ini beliau akan berkongsi ya, pengalaman beliau ya, macam mana beliau survive dalam pemulihan. So kita saksikan selepas ini. Semua kita bersama dengan sahabat saya ya, iaitu ex-client ADK daerah Sepang ya. So alhamdulillah beliau telah lebih 5 tahun untuk saya ya, dah survive dalam kepulihan, dan hari ini kita jemput beliau ya, di dalam tajuk segmen Selami Jiwa Kami ya, untuk dia share pengalaman beliau selama dalam tempoh ni lah, macam mana beliau boleh kekalkan pulihan kan, macam mana beliau bersama masyarakat ya, untuk terus kekal pulih. So kita terus kepada sahabat kita. So boleh tak ceritakan sedikit okay, pengalaman sebelum sebelum abang apa ni, orang kata boleh terlibat dengan benda ni kan, macam mana boleh terlibat sampailah abang boleh kena tangkap semua, itu cerita sikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya abang. So penglibatan saya tu ingin tahu, lepas tu bercampur dengan kawan-kawan, lepas tu bukan orang kata nak apa, kawan yang ajak tak ada, diri sendiri. Betul. Yang kita tadi cakap ingin tahu, tu kita nak cuba apa benda berang ni, benda tu macam mana. Itu yang kita, itulah punca dia mula-mula saya terlibat. Rasa ingin tahu yang tinggi. Ingin tahu yang tinggi. So abang pun cuba untuk nak tahu apa rasa benda tu kan. Yes, okey, tu sejarah dia lah. Ya, tahu masa tahun bila? Zaman lepas sekolah. 30 tahun lepas lah. Cuba benda tu kan, mesti life masa tu memang agak teruk kan. Mesti orang kata makan pun makan tak makan kan, life pun dah terumbang ambing dah kan masa tu kan. So sewaktu abang dah ditahan oleh polis ya kan, okay, dah jatuh pengawasan, apa orang kata persepsi masyarakat kepada abang ataupun stigma masyarakat kepada abang, family macam mana masa tu? Family sentiasa support. Okey, family sokongan. Okay, berhentilah sampai bila menjatuh. Daripada pandangan masyarakat, itu biasa punya realiti kehidupan. Hanya pula orang Melayu ni kan, masyarakat macam mana masa tu? Tak habis-habis. Dia takkan bagi support. Dia sentiasa mengutuk kita apa. Ada juga lah setengah dia lah, tak semua. Setengah dia, bukan semua. Masyarakat ni yang saya cakap tadi, dia ada yang support, ada yang terus menerus. Bukan jahat lah, tersilap langkah. Yes. Dia lain. Dia takkan nampak kita punya kebaikan. Jepun kita buat baik pun orang akan nampak jahat je. Betul. Itu penagih itu sendiri kena ubah diri dia, tunjukkan kepada masyarakat sesuatu yang dia membanggakan masyarakat tu. Maksudnya dia kena tunjukkan kepada masyarakat. Dia berhenti, dia buat sesuatu macam kerja ke, kahwin ke, nampak daripada masyarakat, barulah masyarakat boleh terima. Masa tu dah kena tangkap pengawasan kan? Yes. So pengawasan 2 tahun tu, apa yang mendapat dalam ADK? Apa semangat ADK? Macam mana layanan ADK? Agensi ADK ni dia sebenarnya dia bukan tugas dia menangkap dia. Dia tangkap untuk kepulihan, untuk pulihkan klien tu, penagih. Kita ada program tiap-tiap minggu kena ikut kan? Kita ada buat kelas agama sekali kan? Saya pun dengan agensi ni macam kawan lah, dia orang pun ni anggap saya macam kawan. Okey, saya pun tak ada hal. Kita nak bagi nasihat sedikit lah kepada orang kata yang belum terlibat kan, masa remaja kita ni mungkin ada yang dah ada rasa teringin nak cuba benda ni. So apa nasihat kepada remaja khususnya kat Malaysia? Nasihat saya pada yang baru nak cuba-cuba, nak tahu ke, nak baru cuba, baru mula sikit ambil barang kan, tak payahlah. Buang masa merosakkan diri sendiri. Betul. Masyarakat semua
tak bagus, dia orang akan pandang singgung, tak elok. Why not you pergi kalau kerja-kerja, sekolah-sekolah, belajar sampai jadi seseorang yang membanggakan diri sendiri dan family dan masyarakat itu. Kepada rakyat Malaysia, teruslah membantu pada mereka yang dalam proses pemulihan, janganlah terus menghukum. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.